Kalau korang nak growkan channel korang dengan lebih meluas, nak dapat lagi banyak view, lagi banyak subscriber, korang kena buat 3 setting penting ni, okay? So, ni adalah part tu. Kalau korang tak tengok lagi part 1, kena tengoklah dulu sebab 2 video ni saling melengkapi. So, lepas korang dah upload video YouTube korang tu dekat YouTube Studio, korang dah letak title, korang dah letak description, korang dah letak thumbnail and so on. The next thing korang kena buat, korang kena letak text, okay? Nampak bahagian text ni kan? So, text ni adalah keyword-keyword yang berkaitan dengan topik kita punya video tu. Dia tak sepenting video title ataupun video thumbnail, tapi teks ni akan membantu orang untuk jumpa video korang tu dengan lebih mudah. Sebab perkataan-perkataan yang kita akan letak dekat teks ni akan menjadi pelengkap untuk sesuatu topik video YouTube kita tu. So, cara nak letak teks ni mudah je. Kalau korang malas nak type kan, malas nak fikir apa keyword-keyword yang berkaitan dengan korang punya tajuk video tu, korang boleh pergi je dekat Rapid Text, type Rapid Text. Rapid Text IO Generator ni, dekat ruangan yang dia sediakan ni, korang type keyword untuk topik video korang tu lah. Contoh korang buat video pasal resepi nasi lemak kan. So, korang klik search. And then, dia akan keluar lah keyword-keyword yang berkaitan dengan korang punya tajuk video tu. So, copy je teks ni and then paste dekat ruangan yang disediakan. Tu yang pertama. Yang kedua, korang kena letak subtitle. Saya nak share 4 sebab kenapa kita nak kena letak sangat subtitle dekat video kita ni. Yang pertama, bila ada subtitle ni, dia akan membuatkan seseorang tu ralik membaca. Bila orang tengok video korang tu ada subtitle kat situ, dia orang ada aktiviti nak buat, which is baca subtitle. So, dekat situ akan membuatkan dia orang stay lagi lama lah dekat korang punya video tu. And second ni, dengan adanya subtitle ni, orang dari luar negara pun boleh faham video korang tu. Bila dia orang faham video kita, dia orang akan tengok lah video kita. So, saya suggest letak 2 bahasa. Yang pertama bahasa Inggeris, yang kedua bahasa Melayu. Sebab bahasa Inggeris ni kan international punya language. Semua orang boleh faham bahasa Inggeris. Semua orang dalam dunia ni boleh tengok lah video korang tu sebab dia orang boleh faham video korang tu kan. Unless kalau dia orang tak belajar lah bahasa Inggeris. And benda ni pun saya sendiri dah experience. Mula-mula dulu masa saya buat YouTube channel ni, saya study lah kan macam mana nak bagi YouTube kita ni naik. And then salah satunya kena letak subtitle bahasa Inggeris. So, saya letak je lah subtitle bahasa Inggeris masa saya buat video tu kan. And guess what? My first subscriber bukan orang Melayu orang putih. Masih tercatat namanya di sini, Maria Paula Official. Okay, shout out to Maria Paula Official. Thank you sebab jadi my first subscriber. Macam tu. So, daripada situlah saya fikir konten saya ni boleh pergi jauh. Sebab yelah, orang putih pun tengok video aku, apatah lagi orang Melayu kan. And after that, saya consistently lah letak English subtitle dekat semua saya punya YouTube video. Kenapa nak kena letak subtitle bahasa Melayu pula? Sebab kita duduk kat Malaysia kan. And video-video kita ni biasanya kita buat berkaitan dengan orang Malaysia. Jadi target kita nak orang Malaysia lah tengok video kita. So, subtitle bahasa Melayu tu penting untuk kita letak so that kita boleh tarik audience kita, which is orang Malaysia, untuk tengok video kita tu dengan lebih lama. And then yang ketiga, macam korang tahu kan, orang tengok video YouTube ni biasanya orang tengok guna phone kan. And mungkin ada situasi yang mana dia orang tak boleh nak on sound phone tu. Okay, mungkin ada baby tengah tidur ke, mungkin mak marah pasang video kuat-kuat ke. So, kat sini mereka terpaksa offkan sound phone diorang tu. And dekat sini lah function subtitle tu. Bila diorang dah kena off sound phone tu, ada subtitle yang diorang boleh baca. Diorang still boleh faham video korang tu walaupun tak on sound. And menambahkan watch hour video korang. And then lastly, statistik daripada WHO menunjukkan 5% orang dekat dalam dunia ni mempunyai masalah pendengaran. So, masalah pendengaran termasuk pekak ataupun kurang dengar. So, kalau korang letak subtitle dekat video YouTube korang ni, mungkin dari 5% korang ni ada yang tengok video korang, diorang tak ada masalah lah untuk tengok sebab diorang boleh baca subtitle and faham video korang tu tentang apa walaupun tak boleh dengar kan. And dekat situ bertambahlah lagi peratusan orang yang tengok video korang. So, basically, bila ada subtitle ni, video korang tu akan jadi mesra pengguna. Semua orang boleh tengok video tu. So, letaklah subtitle. Okay? Habis bab subtitle kat sini. Kalau tak letak juga subtitle, tak tahulah nak kata apa. And then the last one, cara kita nak naikkan view dekat kita punya YouTube video ni, kita kena letak
end screen. End screen tu apa? Okay, kalau korang tengok video YouTube kan, tengok-tengok video tu and then last kali keluar benda macam ni. So ni lah orang panggil end screen. Orang boleh klik salah satu end screen ni and diorang akan pergi ke video yang seterusnya dan tengoklah video yang seterusnya tu. End screen ni ada banyak jenis. Korang boleh letak video ke, korang boleh letak playlist, korang boleh letak subscribe button and so on lah. Terpulang kepada korang nak letak apa. Yang penting letaklah end screen ni kalau nak orang tengok lebih banyak video-video korang yang lain tu. Kalau tak tahu nak buat end screen macam mana, saya akan share at the end of this video macam mana nak buat end screen. Nampak tak saya sebut, saya akan share at the end of this video bla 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 bla. Benda tu lah end screen. So klik, okay? Saja perkongsian saya hari ini. 3 setting penting yang YouTuber wajib buat untuk growkan channel korang. Yang pertama, letak teks. Yang kedua, letak subtitle. Yang ketiga, letak end screen. Saya ada share juga macam mana saya jadi seorang YouTuber yang berbayar. Saya akan share at the end of this video dan saya akan share banyak lagi info lain berkaitan YouTube. Jadi jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan.